Assalamualaikum dan salam sejahtera. Semasa 12 dimulakan dengan berita ini. Bekas Perdana Menteri Dato' Sri Mohd Najib Tun Abdul Razak hari ini hadir buat kali kedua di Ibu Pejabat Seronjai Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM di Putrajaya. Beliau tiba tepat pukul 9.45 pagi tadi bagi membantu siasatan kes SRC International Senyap Berhad, iaitu sebuah anak syarikat One Malaysia Development Berhad YMDB. Beliau diiringi polis trafik dengan menaiki kenderaan jenis Toyota Velfire bersama pasukan peguam dan beberapa pegawai keselamatan. Dato' Sri Mohd Najib dilihat berpakaian kemeja putih dan mengenakan kod berwarna hitam, kelihatan tenang dan senyum sambil melambaikan tangan ke arah media yang berkumpul. Seawal pukul 7.30 pagi lagi, puluhan media tempatan dan antarabangsa berada di pekarangan Ibu Pejabat SPRM bagi mengikuti perkembangan siasatan kes ini. Timbalan Ketua Pusat Jaya SPM Operasi Dato' Sri Azam Baki berkata, keterangan Dato' Sri Mohd Najib perlu dirakam berhubung perkara itu. Selasa lalu, Dato' Sri Mohd Najib hadir buat kali pertama di Ibu Pejabat Seronjai itu untuk memberi keterangan mengenai isu siasatan kes SRC International Senyap Berhad.